Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini kita berada di pulau Kendi ni. Ini tekong kita aman. Ini panci bangun ni, buka bangun. Alah. Ya, that's right. Apa kau benda ni? Oh, ikan ni. Ha? Ikan apa tau ni? Ikan apa tau? Tapi karang kak. Okay. Oh, besar. Nurin. Boron. Oh, yo, kerapu manis. Aku mendapat boron. Allah. Tu dalam tu makan. Dah makan tu.
Tinggal sekong tu. Oh. Uf. Asak. Mana derek tu ni pun? BC ba. Apo apo apo. Ibu mana? Apo lagi kerapu tapi tak manis. Caca lah sampai esok pagi. Oh, lari. Oh, apa ni? Utui. Oh, it's okay, buddy.